menghadapkan tangan untuk membaca doa doa pada pagi ini. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wansur alaina min huzaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Okey, baik. Cikgu harap semua murid tahun 4 telah bersedia untuk meneruskan PDPR kita pada hari ini. Okey. Sediakan juga buku teks Bahasa Melayu tahun 4 dan juga buku tulis untuk kamu buat aktiviti pada hari ini. Okey, untuk hari ini, okey, untuk hari ini tajuknya ialah okey, Bahasa Melayu tahun 4, di sini segalanya bermula. Dan untuk hari ini aktivitinya ataupun tajuk hari ini ialah pemulihan pengayaan dan juga penilaian. Okey. Jadi kamu semua boleh lihat buku teks bermula muka surat 84 sehingga 86. Okey, itu untuk aktiviti kita pada hari ini. Sebelum kita meneruskan aktiviti, apa yang akan murid perolehi hari ini, iaitu yang pertama, melengkapkan ayat dengan menggunakan imbuhan yang betul. Okey. Yang kedua, menulis maksud pantun. Yang ketiga, membetulkan kesalahan dalam ayat. Yang keempat, mengisi tempat kosong dengan kata berimbuhan yang sesuai. Dan yang terakhir sekali, melengkapkan peta pokok mengenai kata bilangan yang betul. Okey, ada 5 aktiviti ataupun 5 kemahiran yang akan semua murid perolehi pada hari ini. Okey, kita teruskan dengan perkongsian cikgu hari ini berkenaan dengan pantun. Jangan dibuka pintu lukah. Jika dibuka, ikan meluru. Jangan suka mencari salah. Salah kita baiki dahulu. Okey? Ini berkenaan dengan pantun yang cikgu ambil dari Dewan Bahasa Pustaka Malaysia. Okey? Kita teruskan dengan pembelajaran kita pada hari ini, iaitu muka surat 84. Ini ialah aktiviti pemulihan. Jadi untuk aktiviti ini, cikgu nak kamu hanya menulis imbuhan yang betul pada setiap soalan. Okey. Contoh soalan yang pertama itu, tikar kelasah diperbuat daripada rotan dan kulit kayu yang okey, tempat kosong, ambil daripada pokok bayuh sebagai bahan utama. Okey, jadinya untuk pemulihan ni kamu hanya perlu menulis jawapan yang ada imbuhan sahaja. Contoh nombor satu itu ialah jawapannya ialah imbuhan D. Jadi nombor satu tu kamu tulis diambil. Okey. Nombor dua, tiga, empat, lima pun sama. Okey. Hanya tulis jawapan sahaja bagi aktiviti pemulihan ini. Okey. Boleh faham? Yang seterusnya, muka surat 85. Aktiviti pengayaan ataupun latihan pengayaan, semua murid perlu menulis maksud pantun yang telah diberikan. Ok,
Okey, pantun pertama maksudnya telah ditulis dalam buku teks itu. Okey. Jadi murid hanya perlu menulis maksud pantun bagi pantun yang kedua dan juga pantun yang ketiga. Okey. Ha, pantun yang kedua tu dan yang ketiga tu dia dah bagi clue jawapan. Kamu perlu kena tengok maksud pantun tu yang berwarna tulisan yang berwarna hitam pekat tu. Itu clue jawapan untuk kamu menulis maksud pantun yang telah diberikan. Okey? Boleh? Seterusnya ialah aktiviti penilaian. Muka surat 86. Okey. Muka surat 86 ini ada tiga latihan. Latihan yang pertama, membetulkan kesalahan dalam teks. Okey. Semua murid perlu membetulkan kesalahan dari segi huruf besar, tanda baca dan sebagainya. Okey. Tuliskan semula hanya teks yang telah dibetulkan kesalahannya. Okey. Tulis sahaja teks yang telah dibetulkan kesalahannya. Itu untuk latihan yang pertama. Yang kedua, mengisi tempat kosong dengan kata berimbuhan yang sesuai. Okey, yang ini pun tak payah salin semua. Okey, hanya tulis. Contoh, dapur moden kini. Jawapan nombor satu tu apa? Contoh, dapur moden kini mempunyai ruang yang lebih cantik dan tersusun. Okey, tulis. Nombor satu, mempunyai. Nombor dua, tersusun. Tiga, empat, lima dan seterusnya pun sama, hanya tulis jawapan yang sesuai. Tak perlu menyalin keseluruhan petikan pada latihan yang kedua ni. Okey? Boleh faham? Yang ketiga, latihan yang ketiga ialah berkenaan dengan peta pokok. Jadi, semua murid perlu melukis peta pokok dahulu. Okey, melukis peta pokok kata bilangan. Lepas itu, masukkan kata bilangan yang betul mengikut kumpulannya. Mengikut kumpulannya. Contoh yang ada kumpulan kata bilangan di situ ialah tentu, tak tentu, himpunan, pisahan dan pecahan. Okey, masukkan kata bilangan mengikut kumpulan. Okey, untuk latihan yang ketiga ini, kamu semua boleh merujuk internet untuk mendapatkan jawapan. Boleh? Okey. Jadi, ini tugasan yang kamu kena buat hari ini. Okey. Cikgu harap semua murid dapat menyiapkan tugasan latihan yang telah cikgu berikan, dan terima kasih kepada semua murid kerana menonton video cikgu ini. Anda semua awesome. Okey, sebelum cikgu mengakhiri video cikgu untuk kali ini, cikgu nak ingatkan pada diri cikgu dan juga pada diri kamu.